Perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara ini. Tidak ada kes baru disahkan bagi jangkitan COVID-19 hari ini menjadikan jumlah keseluruhan kes kekal 138 orang. Perkara tersebut dikongsikan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jafar, Menteri Kesihatan semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 bersama yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi kedua petang tadi Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan kepada orang ramai bahawa pada hari ini Selasa 11 Ramadan 1441 Hijrah bersamaan dengan 5 hari bulan Mei 2020 Masihi Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala jua tidak ada kes baru jangkitan COVID-19 disahkan di negara ini. Ini bermakna jumlah keseluruhan kes COVID-19 di negara ini kekal seramai 138 orang. Sementara itu, satu kes telah disahkan sembuh dari COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhan yang telah sembuh kepada 131 orang. Ini membawa jumlah kes aktif yang masih dirawat di Pusat Pengasihan Kebangsaan pada ketika ini kepada enam kes daripada jumlah tersebut dua daripadanya masih dalam keadaan kritikal dan kedua-duanya masih memerlukan bantuan mesin tambahan heart lung machine ataupun ECMO di samping bantuan mesin pernafasan selebihnya adalah dalam keadaan yang baik pada hari ini juga seramai 24 orang masih menjalani kuarantin menurut akta penyakit berjangkit penggal 204 manakala jumlah keseluruhan mereka yang telah menamatkan tempoh kuarantin ialah seramai 2551 orang. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 134 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 14610 ujian. Mengenai dengan kes yang telah sembuh tetapi didapati positif semula semasa pemeriksaan susulan, Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa tidak ada kes yang sedemikian disahkan pada hari ini. Manakala satu kes telah dibenarkan pulang. Ini bermakna kesemua 22 kes yang sedemikian pada masa ini telah selesai menjalani pemeriksaan lanjut dan telah dibenarkan pulang. Sementara itu, yang berhormat Dato Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Leo bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua menjelaskan, Jabatan Perdana Menteri bekerjasama dengan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan, Kementerian Kesihatan, Kementerian Kewangan dan Ekonomi, Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi telah mengemaskini garis panduan bagi syarikat-syarikat perniagaan dan pengangkutan yang menggunakan kenderaan komersial berdaftar di negara Brunei Darussalam dan Malaysia atau transport operators dan runners untuk merentas sempadan melalui pos kawalan darat pada menjunjung titah berkenan ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasana Baukia Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadu Hairwaddin Sultan yang dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam Jabatan Perdana Menteri bekerjasama dengan Kementerian Hara Dalam Negeri Kementerian Sumbang Sumbang Utama dan Perancongan Kementerian Kesehatan, Kementerian Kewangan dan Ekonomi, Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Dengan ini mengemaskinian garis panduan syarikat-syarikat perniagaan dan pengangkutan yang menggunakan kenderaan komersial berdaftar di Negara Brunei Darussalam dan Malaysia atau pun transport operators yang berhasrat untuk merentas sempadan melalui pos kawalan darat termasuk memperkenarkan garis panduan baru bagi syarikat-syarikat atau individu-individu yang memberikan perkhidmatan pengambilan atau penghantaran barang yang biasanya dipanggil sebagai runners semasa musim COVID-19 bagi tujuan mengangkut dan mengantar barang barang kegunaan, pesendirian ataupun komersial. Kemaskinian garis panduan-garis panduan ini adalah bertujuan untuk tidak menjejaskan pergerakan barangan dalam usaha untuk memastikan aktiviti ekonomi dan operasi rantaian bekalan ataupun supply chain di negara Brunei Darussalam sepanjang sekatan keluar masuk sempadan yang berkuat kuasa semasa situasi COVID-19 dan merupakan satu usaha kerajaan untuk mengurangkan kesan negatif kepada mata pencarian peniagaan peniagaan runners. Penyediaan garis panduan ini juga adalah untuk memastikan usaha usaha kerajaan dalam menangani COVID-19 tidak dikompromi. Garis panduan ini masih mempersyaratkan bagi syarikat-syarikat transport operators dan runners untuk mendapatkan terlebih dahulu kebenaran perjalanan ke luar negeri daripada Jabatan Perdana Menteri dengan melengkapkan barang permohonan atas talian yang dapat diakses di laman sesawang Jabatan Perdana Menteri WWW .pmo.gov.bn dan hanya bagi transport operators diperlukan untuk melengkapkan job order sheet bagi setiap perjalanan yang telah diberikan kebenaran. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, syarikat-syarikat sebagai transport operators hendaklah mematuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan. syarikat-syarikat transport operators hanya dibenarkan untuk membuat penghantaran atau mengambil barang secara point to point sahaja. Perjalanan hendaklah terus dari tempat-tempat pengambilan yang telah ditetapkan dan ke tempat penghantaran tanpa transit atau berhenti dan untuk kembali ke negara asal pada hari yang sama bagi mengurangkan risiko kontak rapat terutama sekali semasa keberadaan di luar negeri. Gelang penjejakan ataupun tracking bracelets akan diberikan kepada syarikat-syarikat transport operators di pos-pos kawalan darat untuk memantau keberadaan transport operators dan mematuhi syarat-syarat perjalanan point to point dan bagi syari syarikat membuat perjalanan point to point dan kembali ke negara asal pada hari yang sama. Bagi syarikat-syarikat transport operators yang berdaftar di negara Brunei Darussalam adalah dikenalkan had masa bagi setiap perjalanan ke luar negara untuk kembali ke negara Brunei Darussalam seperti berikut melalui pos kawalan Sungai Tujuh tidak melebihi lima jam. Melalui pos kawalan Labu tidak melebihi lima jam. Melalui pos kawalan Ujung Jalan tidak melebihi tiga jam. Melalui pos kawalan Kuala Lura tiga, tidak melebihi tiga jam. Bagi transport operators yang berdaftar di negara Malaysia yang telah mendapatkan kebenaran untuk masuk ke negara Brunei Darussalam yang bertujuan untuk membawa masuk barang keperluan perishable yang memerlukan permit daripada agensi-agensi kerajaan negara Brunei Darussalam hendaklah diiring oleh agensi-agensi kerajaan yang berkenaan sepanjang perjalanan dari pos kawalan ke tempat hantaran di negara Brunei Darussalam dan juga sepanjang perjalanan pulang ke pos-pos kawalan yang berkenaan. Manakala transport operator yang berdaftar di negara Malaysia yang membawa komoditi yang tidak memerlukan permit daripada agensi-agensi kerajaan ataupun yang bukan berbentuk perishable hanya dibenarkan membuat penghantaran atau pengambilan barang di tempat-tempat pengunggahan yang diluluskan iaitu di kawasan Inland Container Depot ataupun ICD berdekatan dengan pos kawalan immigration Sungai Tujuh Kuala Blight dan pos kawalan immigration Kuala Lurah. Untuk melancarkan lagi proses checkpoint clearance bagi syarikat-syarikat transport operators, Jabatan Perdana Menteri telah menyediakan dokumen aliran kerja bagi syarikat-syarikat transport operators berantas sempadan sebagai panduan mengenai dengan prosedur-prosedur serta syarat-syarat yang berkaitan semasa syarikat-syarikat berkenaan merantas sempadan dan juga dokumen protokol operasi disediakan yang mana bertujuan untuk memberikan panduan kepada syarikat-syarikat transport operators dalam protokol operasi mereka semasa musim COVID-19 dan memberikan panduan bagi mereka yang telah mengalami gejala COVID-19 atau pernah berhubungan dengan mereka yang dijangkiti COVID-19 semasa atau selepas menjalankan tugas pengangkutan dan penghantaran mereka. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua menegaskan hanya runners yang berdaftar sebagai syarikat sahaja dibenarkan untuk membuat pengambilan dan penghantaran barang. Bagi runners yang pada kebiasaannya tidak mempunyai kenderaan komersial berdaftar, Jabatan Perdana Menteri hanya membenarkan runners yang berdaftar sebagai syarikat sahaja untuk membuat pengambilan dan penghantaran iaitu di satu lokasi khusus di perkarangan sempadan sahaja iaitu bagi checkpoint exchange sahaja dengan syarat mereka hendaklah balik semula ke negara Brunei Darussalam sebaik sahaja pengambilan atau penghantaran barang selesai dibuat ini merupakan option yang lebih praktikal dalam usaha untuk memendung penularan penyakit COVID-19. Transport operators dan runners adalah dihendaki untuk mengemaskinkan status kesehatan masing-masing dalam aplikasi penilaian sendiri di healthinfo.gov.bn selama 14 hari selepas membuat perjalanan mereka. Kesemua barangan yang dibawa masuk oleh transport operators dan runners hendaklah disimpan atau dikuarantin selama 72 jam atau atau 3 hari di premis syarikat masing-masing sebelum barangan tersebut dihantar kepada pelanggan. Garis panduan serta syarat-syarat yang saya menyatakan tadi akan mula berkuat kuasa pada hari Rabu 12 Ramadan 1441 bersamaan 6 hari bulan Mei 2020. Untuk maklumat lanjut, transport operators dan runners bolehlah melayari lamang sesawang Jabatan Perdana Menteri di www.pmo.gov. Atau menghubungi talian hotline 120 untuk sebarang pertanyaan lanjut. Kementerian Kesihatan ingin uh, mengingatkan pada transporters untuk dalam dan luar negeri dan runners uh, untuk mengikuti segala uh, SOPs dan segala peraturan yang disediakan. Kerana menyalah jika didapati tidak mengikuti ataupun... Uh, tidak mengikuti SOPs yang ditetapkan atau peraturan ini akan di, boleh tidak di bawah uh, uh, infectious disease act uh, semasa during covid 19 ini untuk makluman ramai sekian terima kasih pihak pengusaha dan pengguna di negara ini memberikan respon sangat positif dan menggalakkan terhadap kemudahan perniagaan dalam talian atau e-commerce yang disediakan oleh pelbagai pihak sama ada kementerian, jabatan kerajaan atau bukan kerajaan. Setakat ini terdapat hampir 200 pengusaha berdaftar dalam beberapa platform e-commerce sementara ramai lagi telah menunjukkan minat untuk menyertainya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi kedua mendedahkan jumlah tersebut semasa sesi soal jawab bersama media. Menurut yang berhormat, e-commerce juga membolehkan syarikat syarikat menambah jumlah pekerjaan jumlah pekerja Cik, uh, aiti punya website for example uh, adalah beberapa platform e-commerce platform ada so kalau tidak salah uh, setakat ini ada lebih kurang 14 platform termasuk juga bukannya semua mengenai makanan ada so ada yang uh, retail fashion dan sebagainya so semua semua ada 14 platform jadi nampaknya, uh, anu lah, uh, responnya sangat-sangat uh, menggalakkan. Uh, jadi setakat ini pun mengkali ada lebih kurang 180 lebih vendors yang berdaftar di, di dalam beberapa platform ini. Uh, uh, in addition to that, uh, kita ni juga ada BIBD di, di bawah BIBD ada telah melancarkan satu community for Ram, uh, Ramadan, uh, ataupun uh, responnya sangat positif. Uh, setakat ini ada 120 vendors. Mm uh, so, and then in, in, addition to that, 300 lebih lagi vendor menunggu masa ni kan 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 ikut juga uh, dalam platform community for Ramadan ini. Uh, so dalam produk ini pun uh, memang community for Ramadan ini untuk mak makanan minuman lah. Uh, so lebih, it's about lebih kurang ada 500 jenis produk juga. So I think it's a very good uh, response so far. So Abang Bang Kali, kalau dilihat perbelanjaan itu, uh, dia orang itu lebih kurang about uh, each store you looking at about maybe per day, uh, maybe ada yang on average lah, $40, dollars uh, lebih kurang okay. cuma itu. Right. Uh. Okay. Tapi depend on the product lah, yang mengenai makanan, minuman about $40, $50. Okay. Tapi yang fashion atau retail atau payah di estimate lah tu, because ada yang order Uh, sekarang ni kita ni boleh order Milo, boleh order, order macam uh, householdnya barang atau memulai melalui e-commerce ni. So, atun dapat kita ni estimate how much uh, dia dia orang spend on the e-commerce atau. Uh, tapi, uh, of course, the e-commerce ni it it also uh, allow the companies to hire more people now. Mm -hmm. So, I think we have seen uh, a lot of new jobs being created, uh, hiring delivery uh delivery men so it it helps with the overall economy Pada masa ini belum ada kota ditetapkan bagi syarikat-syarikat transport operators yang dibenarkan untuk menyeberang sempadan Bagaimanapun menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua menjelaskan hanya runners yang berdaftar sebagai syarikat sahaja dibenarkan dan bukannya individu-individu We will not uh, set the limit, but uh, of course, uh, at the moment, if we look at the number of uh, companies, for example, the runners uh, I mentioned earlier on, uh, runners, we only register those who are uh, companies. They, uh, if they are individual, we don't we don't allow that, uh, so that we can monitor that uh, much better. Uh, so, but even with that, we are not looking at many of them. So there are about 25. Sort of uh, companies registered as runners, uh, so for those we don't allow them to go in one go. Like for example, we will we will we will separate them into different days, so that they not twenty five of them will go on the same day or at the same time. So one day we we maybe limit a few of them, so five of them, for example, or or ten of them. We will see how the activities are being conducted. So, for, the big, for, the, for a start, I think we will allow maybe five runners uh, to start with on one day. So, then we will see how, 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 it, how it goes. So, if we can allow more, like 10 runners, to, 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 to do it on, on, the, on one day, then, we, then we, will, we will do so. But all the time, we want to make sure that uh, people don't mingle and go, don't, you know, no, uh, try to have too much close contact uh, with the other side. so they will meet they will transfer the barang and then they will come back uh, so for the other companies like transport companies these are sometimes special special items lado like so for example you need to bring the ikan for example the the fish for example uh, so you need uh, proper trucks and lorries to go and carry them and uh, so uh, so those we allow them to register with uh, uh, prime minister's office And uh, so far, I think we, we don't see much problem with that, because each one of them go to different destination, or they send items to different places. Uh, not, not like the runners, they sometimes go to the same place. So for this, they go to each, each uh, destination, and once they've done their business, they need to come back immediately.. Yeah. Mm -hmm. Setakat ini kira-kira 139 buah syarikat telah memohon bagi penangguhan caruman TAP dan SCP bagi tempoh 6 bulan di bawah langkah-langkah interim kerajaan bagi membantu perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS dan pekerja tempatan di sektor swasta. Actually I got a daily report on this matter. So for example you're talking about uh, like uh, deferment of TAP SCP And also the 25% subsidies, right? Mm. So I, uh, for the deferment of uh, TAP and SCP payment uh, for six months, uh, we have about 139 companies up to today. 139 uh, companies apply for that, and uh, involving 1,428 uh, employees. For the 25% subsidy, uh, again, this applied to. Only the MSMEs, eh? uh, uh company that employs hundred be and below, uh, there are two hundred and eleven companies that have come forward to, up to, to uh, apply for this uh, twenty five percent subsidy involving two thousand two hundred and three employees. Yeah. this is uh, as of today. Mengenai jumlah terkini COVID-19 Relief Fund, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua menjelaskan, tabung berkenaan setakat ini telah berjaya mengumpul lebih RM9,800,000. The amount that we have raised so far under COVID-19 Relief Fund is RM9,824,000. Eight hundred and forty-two and eighty cents. I repeat, uh, nine million eight hundred and twenty-four thousand eight hundred and forty-two and eighty cents. We are now looking at uh, because the last time when we announced uh, it was about six million, and uh, we, had, we, have, we have allocated something like four million plus for, for, for that. So now with the amount that has raised to 9.8 uh so the options in front of us are quite different we could look at maybe using this fund to fund certain uh certain expenditure uh, not probably the same as before Pemberian derma kepada anak-anak yatim lebih-lebih lagi di bulan Ramadan yang mulia ini besar ertinya kepada mereka dan pemberian tersebut amat dihargai Anang anak yatim yang menerima wang derma itu akan digunakan dengan sebaik-baiknya. Bahan berita mengenanya akan dapat diikuti selepas petikan titah ini. 1,226 orang lagi anak yatim menerima derma yang diserahkan dengan kaedah pandu lalu di keempat-empat daerah. Di daerah Brunei dan Muara, penyerahan berlangsung di pusat persidangan antarabangsa berakas. Penyerahan derma disempurnakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Amin Leo bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, dan yang berhormat Major Jeneral Bersara Datuk Peruka Sri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaisiful Molong Datuk Sri Peruka Haji Bidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan Di daerah Brunei dan Muara, penyerahan derma adalah bagi 837 orang anak yatim bagi para penjaga yang tidak berkesempatan derma boleh diambil mulai esok hingga jumaat ini di cawangan pejabat Jabatan Pembangunan Masyarakat Japim Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan di seluruh negara mulai pukul 8 pagi hingga 12 tengah hari Sementara itu kompleks Dewan Kemasyarakatan Tutong juga menjadi venue penyerahan derma kepada anak-anak yatim bagi daerah Tutong secara pandu lalu. Hari ini 121 orang lagi menerima derma menjadikan jumlahnya tahun ini di daerah tersebut seramai 705 orang penerima. Hadir Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan, Setiausaha Tetap Pengurusan Strategi dan Dasar, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Awang Ajmin bin Haji Meludin, Pemangku Pegawai Daerah Tutong. Anak-anak yatim atau wakil dikehendaki membawa dokumen asal anak-anak yatim seperti kad anak yatim keluaran JAPIM, kad pintar asal atau surat beranak berana anak-anak yatim asal dan kad pengenalan asal wakil. Seramai 13 orang anak yatim menerima derma di daerah Temburong pada hari ini dengan jumlah keseluruhan penerima seramai 202 orang anak yatim. Hadir menyaksikan penyerahan derma kenal besara Pengiran Haji Maidin bin Pengiran Haji Said, Timbalan Setiu Setetap Kebeliaan dan Sukan, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, penolong pegawai daerah Temburong. Bagi daerah Belait, penyerahan derma anak yatim untuk hari kedua diadakan di pusat persidangan Kuala Belait. Hadir menyertai penyerahan Muhammad Yasin bin Haji Ahmad, penolong pegawai daerah Belait. Hari ini, seramai 255 orang anak yatim lagi menerima derma, menjadikan jumlah keseluruhan penerima di daerah tersebut seramai 681 orang. Kementerian Pendidikan menerima sumbangan berupa 173 unit komputer riba dari pihak pegawai kanan kerajaan dan beberapa buah syarikat sebagai menyahut kempen derma komputer, komputer riba dan tablet yang diusahakan bersama Kementerian Pendidikan, Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dan pihak berkuasa industri Teknologi Info Komunikasi Negara Brunei Darussalam (AITI) bagi menyokong pembelajaran dalam talian serta membantu para pelajar yang memerlukan semasa pandemik COVID-19 di negara ini. Majlis penyerahan sumbangan berlangsung petang tadi di Kementerian Pendidikan. Kempen derma umpamanya diadakan bagi mengumpulkan peranti-peranti ICT yang dibukakan sehingga 14 Mei ini. Sabli Group of Companies menyumbang 40 unit komputer riba disampaikan oleh yang berhormat Awang Haji Abdul Hamid alias Haji Sabli bin Haji Arshad pengrusi syarikat berkenaan. Kesemua sumbangan diterima oleh Yang Berhormat Datuk Seri Syawang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Juga hadir Datin Seri Paduka Dr. Hajar Romaiza binti Haji Muhammad Saleh Timbalan Menteri Pendidikan. Manakala sebanyak 33 unit komputer riba sumbangan setiausaha-setiausaha tetap dan timbalan-timbalan setiausaha tetap di negara ini disampaikan oleh Awam Muhammad Riza bin Datuk Paduka Haji Muhammad Yunus, Setiausaha Tetap Perkhidmatan Awam, Kesejahteraan Antarabangsa dan Media, Jabatan Perdana Menteri Ingenier Awang Haji Amir Hishamuddin bin Pihin Orang Kaya Pahlawan, Datuk Seristi Awang Haji Zakaria, Setiausaha Tetap Infrastruktur, Perubahan dan Profesional di Kementerian Pembangunan dan Ingenier Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof, Setiausaha Tetap di Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Hanafi Consultant menyumbang sebanyak 40 unit komputer riba disampaikan oleh pengerusinya Awang Haji Muhammad Hanafi bin Pehin Orang Kaya di Gadung Sri Diraja Datuk Lala Utama Haji Abdul Rahman. Jim. Manakala 20 unit komputer riba disumbangkan oleh BS Syscom Sederhana Berhad disampaikan oleh pengarah urusannya Sylvester Yong. Dan Philip Grant, pengurus besar SC Tabula Solutions di Seram Berhad menyampaikan sumbangan 20 unit notebook dan Muhammad Afiq Musa, pengarah Aisyah Automation Seram Berhad juga menyumbang 25 unit notebook. Antara yang hadir setiausaha-setiausaha tetap dan timbalan-timbalan setiausaha tetap Kementerian Pendidikan. Sumbangan boleh disalurkan ke IBTE Kampus Sultan Safil Rijal Jalan Muara atau IBTE Kampus Jeffrey Bolkiah Kuala Belait pada hari Isnin hingga Khamis dan Sabtu mulai 8 pagi hingga 1.30 petang. Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui Jabatan Hal Ehwal Masjid dan Jabatan Percetakan Kerajaan, Jabatan Perdana Menteri dengan kerjasama beberapa buah stesen minyak di negara ini telah mengambil inisiatif untuk mengagihkan buku doa kunut nazilah bagi menghindari wabak COVID-19 dan poster teks doa kunut nazilah kepada orang ramai. Bagi daerah Brunei dan Muara, pengagihan buku dan poster diadakan petang tadi di Stesen Minyak Koperasi Ikatan Teluk Mewah Mentiri. Pengagihan disempurnakan oleh Awang Haji Amir Hisham bin Haji Masri, pemangku pengarah Hal Ehwal Masjid dan Awang Haji Kamarul Azam bin Haji Muhammad, pemangku pengarah pencetakan kerajaan. doa kunut nazilah sunat dibaca pada setiap-tiap kali sembahyang fardu. Ia dibaca untuk menolak kecelakaan, bala bencana atau bahaya yang menimpa umat Islam seperti ketakutan, kemarau, wabak penyakit dan seumpamanya. Doa kunut nazilah ini juga dibaca pada iktidal rakaat akhir setiap sembahyang iaitu setelah selesai membaca tahmid. Sami Allahu liman hamidah. Dan apabila bahaya yang mengancam itu telah berakhir Maka berakhirlah pembacaan doa kunut nazilah itu Buku doa kunut nazilah bagi menghindari wabak COVID-19 Dan poster teks doa kunut nazilah uh, disediakan oleh Kementerian Halal Agama melalui Jabatan Halal Masjid. Sementara cetakannya adalah hasil sumbangan daripada Jabatan Percetakan Kerajaan, Jabatan Perdana Menteri negara Brunei Darussalam untuk diagih-agihkan kepada orang ramai dan juga insyaAllah yang akan diagih-agihkan juga kepada sektor kerajaan dan sektor swasta di negara ini semoga dengan adanya usaha sempurna ini dan kerjasama daripada semua pihak wabak COVID-19 akan kita tangani dengan segera dan dengan adanya doa kunud nazilah ini kita boleh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya mengurniakan kesembuhan kepada pesakit dan juga melindungi kita semua daripada wabak yang dahsyat ini iaitu wabak COVID-19 dan seterusnya hapus daripada muka bumi ini. Sementara itu, beberapa buah stesen di daerah-daerah lain petang tadi juga terpilih bagi pengagihan buku doa kunun Nazila dan poster teks doa kunun Nazila bagi menghindarkan wabak COVID-19. Di daerah lain, penyerahan dirakan di stesen minyak koperasi sepakan Kuala Belai. Pengagihan disempurnakan oleh Wang Muhammad Ali Yani bin Haji Ismail, Ketua Pegawai Ugama Daerah Belai. Doa Qunut nazilah sunat dibaca pada setiap kali sembah yang fardu bertujuan untuk menolak bala bencana atau bahaya yang menimpa umat Islam seperti ketakutan, kemarau, wabak penyakit dan sebagainya. Stesen minyak penyuran Haji Abu Bakar Kampung Suran Pekan Tutong pula menjadi venue pengagihan bagi daerah Tutong, menyempurnakan penyerahan Awang Haji Azman bin Haji Musa, Ketua Pegawai Ugama Daerah Tutong. Buku Doa Kuno Nazilah dan poster teks Doa Kuno Nazilah ini disediakan Jabatan Hal Ehwal Masjid Kementerian Hal Ehwal Ugama. Ia juga akan diagihkan kepada sektor kerajaan dan swasta di negara ini. Manakala daerah Temurong, pengagihan dirakan di stesen minyak negara disempurnakan oleh Wang Edi bin Haji Suhaili, Ketua Pegawai Ugama Daerah Temurong. Dengan adanya usaha dan kerjasama seumpamanya dari semua pihak, wabak COVID-19 akan dapat ditangani dengan segera sekaligus terhapus pandemik itu dalam muka bumi. Kementerian Kesihatan menerima sumbangan daripada penderma-penderma dalam membantu pihak kerajaan ke bawah Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam sama-sama menangani penularan wabak COVID-19. Kesemua penyampaian sumbangan berlangsung hari ini di Kementerian Kesihatan. Hampir 19,000 unit pelindung muka dan 1,100 botol cecair pembasmi kuman disumbangkan. Sumbangan-sumbangan datangnya daripada Nanyang Deco Fisheries No. Berhad dan Chiang Highway, pengarah syarikat tersebut. Manakala Brunei Insurance and Takaful Association pula menderma RM5,000 diserahkan oleh Klaus Tomala, pemangku pengurusnya. Juga menyumbang peralatan tersebut datangnya daripada Asof Enterprise, NBT Sembilan Berhad, Easy Printing Service and Trading Company Sembilan Berhad, NCS Brunei, Jack Han Sendirian Berhad, Tele Directory Berhad dan Current Voltage Engineering Company, Jeff Lancer dan De Sunlight Berhad. Dan sumbangan yang sama juga datangnya daripada Techline Solutions Sendirian Berhad, PS Supplies Sendirian Berhad, QN Sons Workshop. Kesemua sumbangan diterima oleh Awang Rudy bin Haji Harun, Pegawai Tugas-tugas khas kanan Jabatan Perkhidmatan Teknologi Penjagaan Kesihatan. Sebanyak 31 panggilan dengan anggaran kerugian berjumlah RM101,350 dicatatkan bagi insiden kebakaran kereta. Awang Haji Abdul Sufrian bin Haji Abdul Hamid, pemangku penguasa kanan bomba dan penyelamat menyatakan perkara tersebut dalam sidang media pagi tadi di Jabatan Bomba dan Penyelamat Berakas. Bulan April merekodkan panggilan tertinggi iaitu 10 panggilan berbanding bulan Januari hingga Mac lalu. Rekod statistik kebakaran kereta bagi bulan Januari Jabatan Bomba dan Penyelamat Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri menerima 8 panggilan insiden kebakaran kereta, 6 panggilan pada bulan Februari dan bulan Mac 7 panggilan dengan 2 orang dicatatkan cedera semasa kejadian berkenaan. Punca utama kebakaran kereta adalah seperti berikut. Pertama, masalah mekanikal yang melibatkan kerosakan komponen mekanikal, kebakaran perunan atau sampah yang ditinggalkan lalu melarat kekuasaan letak kereta. Ketiga, masalah elektrik dalam kereta seperti berikut. Kerosakan komponen sistem elektrikal di dalam enjin, kerosakan bahagian pendawaian sistem, kerosakan bahagian ABS anti-lock braking system kerosakan kotak fuse di dalam enjin keempat hentakan kuat akibat dari kemalangan Sementara itu Awangku Muhammad Ali Rahman bin Pengiran Haji Saleh Pegawai Balai Jabatan Bomba dan Penyelamat semasa sidang media juga mengingatkan orang ramai supaya meningkatkan lagi kewaspadaan dan aspek-aspek keselamatan terutama sekali keselamatan kebakaran semasa berada di rumah ini kerana pada ketika ini, masyarakat dan orang ramai rata-ratanya lebih banyak berada di rumah berbanding di luar. Justru tumpuan aktiviti di rumah menunjukkan peningkatan. Stay at home. Dan ini menunjukkan tumpuan aktiviti di rumah adalah meningkat. Dengan itu, orang ramai diingatkan agar tidak meninggalkan masakan serta memeriksa komponen-komponen dapur memasak. Hindarkan penggunaan elektrik yang berlebihan dan pastikan untuk menutup, mematikan mana-mana peralatan elektrik yang tidak digunakan. Peka dalam mengawasi keberadaan anak-anak auda. Tidak meninggalkan warga emas, orang berkeperluan khas dan kanak-kanak kecil bersendirian di rumah. Sehubungan itu Jabatan Bomba dan Penyelamat Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri menyarankan kepada orang ramai untuk lebih peka dalam mengetahui aspek keselamatan kebakaran bagi menghindarkan kejadian kebakaran atau kemalangan kereta dari berlaku. Seorang perempuan tempatan ditahan kerana dipercayai dalam kegiatan tidak bermoral. Perempuan tersebut ditahan dalam satu serbuan oleh unit penumpasan perjudian dan pencegahan maksiat Jabatan Siasatan Jenayah Pasukan Polis di Raja Brunei, Jabatan Perdana Menteri di salah sebuah bilik penginapan rumah tumpangan di Kampung Serusok. Suspek bernama Halimatus Sadia binti Hamdiah berumur 35 tahun dan tidak mempunyai sebarang pekerjaan. Pasukan polis di Raja Brunei memandang serius akan aktiviti sarang maksiat ini terutama sekali kepada pengendali-pengendali rumah sewa dan rumah tempangan agar memastikan pihak berkenaan tidak melibatkan diri di dalam aktiviti menawarkan khidmat seks dan sebagainya. Pihak polis juga ingin menyarankan kepada orang ramai agar dapat bekerjasama dan memberikan apa jua jenis maklumat dalam sama-sama membentras segala jenis kegiatan jenayah dan juga kegiatan yang tidak bermoral.